dimensi sebenarnya. Satu, the politics of fear. Satu lagi, the politics of hope. UMNO tak main the politics of fear. UMNO akan terus memberi keyakinan dan pengharapan kepada rakyat Malaysia kita. Orang yang main politics of fear ni, bila dia tidak ada kuasa dan dia nak menumbangkan orang yang memegang tampuk pemerintahan ataupun orang yang berkuasa, dia akan main the politics of fear. Tapi kita UMNO ni parti yang berkuasa. Kita tak perlu main politics of fear. Sebab kalau kita main the politics of fear, kita merosakkan, menghancurkan pengharapan rakyat pada negara kita. Kita merugikan rakyat. Kalau rakyat merasakan tak ada harapan masa depan, apa akan berlaku? Kita akan berceramuk, bak kata Datuk Zain tadi, bercelaru, tak tentu hala, tak ada panduan. Tapi UMNO akan terus memberi pengharapan pada rakyat. Kerana apa? Kerana kitalah telah membuktikan selama 60 tahun UMNO memerintah, kitalah parti yang telah banyak berbudi dan berjasa dan membawa perubahan pada negara Malaysia kita. Mana tak daripada projek besar saya dua ni, projek MRT tuan-tuan, projek MRT yang sepanjang 51 km, yang kita telah siap ikut jadual, lebih awal daripada jadual, lebih rendah kos daripada bajet, yang dibuat oleh siapa? Rakyat Malaysia yang mengendalikan projek yang mega dan menggunakan teknologi yang termoden di dunia ini. Kita boleh bangga. Dan saya punya falsafah sebagai Perdana Menteri, kita buat projek besar ni tuan-tuan untuk apa? Ini ada teori ekonomi ini. Sebab orang Perit ni bahasa dia tinggi, saya kena sebut teori ekonomi. Ada setengah orang kata, buat apa Datuk Lambok peruntukkan di Lembah Kelang? Bukan kita menang pun. Lebih baik kita lambat peruntukan di luar bandar. Ya. Tapi mereka tak faham. Ya. Ini teman nak terangkan ni. Bila kita buat projek di Kuala Lumpur, ekonomi kita ni bertambah. Bila ekonomi bertambah, hasil negara bertambah. Bila hasil negara bertambah, kita gunakan peruntukan itu untuk kawasan luar bandar juga. Dan bila sampai pada pilihan raya ini, kita ada dua pilihan saja tuan-tuan. Dalam senario politik hari ini, the reality of the Malaysian politics hari ini, ada dua saja. Sama ada parti coalition ataupun pakatan. Kalau gunakan bahasa Parit, coalition. Kalau gunakan bahasa Melayu, pakatan. Coalition
yang dipimpin, diterajui oleh UMNO, ataupun alternatifnya siapa? Koalisyen yang dipimpin oleh DAP. Takkan Parti Bunga dengan satu kursi boleh tentukan, tuan-tuan? Masuk logik tak? Masuk akal tak? Tak masuk akal. Takkan orang yang dah pencen boleh tentukan kuasa sebenarnya? Masuk akal tak? Tak masuk akal. Sebab itulah pada kita, bila ada dua pilihan ini, kita mesti beritahu bahawa